Mahkamah Majistret melepas tanpa membebaskan selebriti dan usahawan Nor Neelofa Mohamed Nor dan suami Mohamed Haris Ismail daripada tuduhan melanggar prosedur operasi standard SOP Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB pada 2 Mei lalu. Majistret Mohamed Fidaus Saleh membuat keputusan itu terhadap kedua-dua tertuduh selepas timbalan pendakwa raya Nor Azizah Alim menarik balik semua pertuduhan yang dikenakan terhadap mereka. Bagaimanapun, mahkamah menetapkan 21 Disember ini bagi membuat keputusan membebaskan kedua-dua tertuduh berkenaan. Peguam bela pasangan itu, Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah berkata perkara itu tidak harus dipanjangkan atau berlarutan lagi kerana keadaan Neelofa yang sedang hamil dan tidak sesuai kes berkenaan terus berjalan. Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.